Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini ringkas jam 12 tengah hari. Kita mulakan dengan laporan ini. Kerajaan Sarawak akan terus meneroka empat sumber tenaga baru yang sangat berpotensi untuk dimajukan di negeri ini. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri, Abang Jari Tunopeng Openg berkata ianya membabitkan sektor tenaga hidro, solar, solar hybrid dan turbin gas. Tambah beliau kerajaan Sarawak sudah meminta saintis menjalankan kajian bagi menentukan kaedah terbaik untuk menghasilkan tenaga daripada sumber-sumber berkenaan. And uh, I understand that this has been done and uh, just explore the new uh, possibility. of having technology based on wind then we can have our own offshore blade turbine and to bring power direct on land Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Ramah Tamah Aidilfitri Sarawak Energy Berhad SEB pada selasa malam. Yang turut hadir Timbalan Premier Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian dan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak Datuk Julaihi Narawi. Mengulas mengenai fokus kerajaan Sarawak terhadap sektor berkenaan, Abang Johari berkata ianya dapat menjadi sumber ekonomi baru kepada negeri kerana tenaga berkenaan boleh disalurkan kepada negara jiran. Hari ketiga, mesyuarat pertama penggal kedua Dewan Undangan Negeri ke-19. Antara perbincangan yang bakal diusulkan dalam persidangan berkenaan adalah usul untuk meluluskan pencetakan semula Perlembagaan Negeri Sarawak untuk perkembangan lanjut. Kita bersama Lorenzo Isaac di lokasi. Silakan Lorenzo. Terima kasih harakan setugas di studio. Kini saya berada di Kompleks Dewan Undangan Negeri di mana hari ketiga mesyuarat pertama bagi penggal kedua Dewan Undangan Negeri sedang berlangsung. Dan pada hari ini DUN telah meluluskan usul untuk mencetak semula perlembagaan negeri setelah ia dipersetujui secara bulat oleh ahli-ahli Dewan Yang Mulia. Timbalan Perdana Menteri Dato' Amar Douglas Ugah Embas mengemukakan usul menteri bagi bacaan kedua dan ketiga manakala Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali bertindak sebagai penyokong. Ugah dalam bacaan kedua menyatakan usul menteri di bawah peraturan tetap 23 dalam kurungan 1 subsection A yang dibaca bersama-sama dengan perkara 42 perlembagaan negeri adalah untuk memberi kuasa kepada penerbit kerajaan untuk mencetak sehingga 10,000 salinan perlembagaan negeri yang memasukkan semua pindaan yang dilakukan sehingga 1 Januari 2023. Dalam pada itu, Kerajaan Sarawak juga telah meluluskan RM90 juta ringgit untuk menubuhkan tiga taman pertanian jitu di Rampangi Kucing, Sungai Sibiu Bintulu dan Kabuloh Miri. Timbalan Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Industri, Datuk Dr. Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail menjelaskan bahawa projek-projek tersebut sedang dalam peringkat perancangan dan pembinaan dan dijangka akan bermula pada suku keempat tahun ini atau suku pertama tahun hadapan. Selain itu, cadangan untuk menubuhkan sebuah sekolah terpusat dengan menggabungkan SK Nanga Jagau, SK Nanga Niro dan SK Nanga Balingiau memerlukan persetujuan dan sokongan sokongan komuniti senempat. Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Datuk Dr. Anwar Rapai berkata, sekolah terpusat adalah penyelesaian terbaik kerana sekolah-sekolah ini mempunyai pendaftaran murid yang rendah. Akhir sekali, status semasa Mahkamah Mahkamah Bumi Putra Sarawak sedang dikaji semula dan diperbaiki. Setiausaha politik kepada Ketua eh, kepada Premier Sarawak Jefferson Jam, Jamit Unya Unyat menjelaskan bahawa satu kajian bertajuk penyusunan semula dan peningkatan mahkamah-mahkamah Bumi Putera Sarawak masih dalam proses. Itu sahaja yang saya dapat kongsikan dalam berita ini, saya Lorenzo Isaac dan juru kamera Zain Zarfan TVS Kuching. Baik, terima kasih Lorenzo atas perkembangan itu tadi. Bagi merapatkan jurang antara penyelidikan inovasi dan pengkomersialan serta meningkatkan keupayaan inovasi, kerajaan telah melancarkan platform sains terbuka Malaysia MOSP. Pada selasa timbalan Perdana, Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, menerusi MOSP Malaysia akan dapat mempercepatkan hasil inovasi walaupun dengan sedikit penyelidikan dan pembangunan sumber manusia. Di mana researchers, para akademik dan research community bukan sahaja di Malaysia, seluruh dunia boleh berkongsi untuk memfokuskan um, dalam research mereka supaya dengan perkongsian secara open ini, ianya bukan sahaja transparan, tapi pada masa sama kita membuat secara kolaboratif. Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran MOSP pada Selasa. Katanya MOSP juga boleh memupuk kerjasama berbagai disiplin dan antarabangsa serta menjimatkan sumber dengan mengurangkan pertindihan dan pembiayaan semula projek penyelidikan yang serupa. Fadilah yakin MOSP akan menjadi bahan penting dalam ekosistem penyelidikan dan pembangunan yang akan membuka masa depan baharu bagi landscape penyelidikan di Malaysia. MOSP yang boleh diakses melalui mosp.gov.my adalah platform perkongsian data penyelidikan mentah yang dimulakan oleh Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI. Tambahnya pada masa ini melalui MOSP, 10 bidang penyelidikan ditampilkan di platform berkenaan yang merangkumi sains biologi, kimia dan matematik, kejuruteraan fizik dan sains bahan dan veterinar pertanian dan sains makanan. Antara bidang penyelidikan lain ialah sains komputer, teknologi maklumat dan telekomunikasi, rubatan dan sains kesihatan, persekitaran iklim dan biodiversiti serta tenaga. Kerajaan akan menaik taraf 36 klinik kesihatan yang daif di Sarawak dengan peruntukan sebanyak 8.8 juta ringgit. Timbalan Menteri Kesihatan, Lukman Isman Awang Sauni berkata, projek naik taraf yang dibuat melalui peruntukan khas Perdana Menteri itu dijangka siap menjelang hujung tahun ini. bagi negeri Sarawak kita mempunyai lebih kurang 36 klinik kesihatan yang akan dinaik taraf dan juga termasuk di klinik pada petang ini iaitu klinik Tun Abang Haji Openg dan juga seterusnya terdapat juga klinik-klinik kesihatan lain seperti klinik kesihatan ibu dan anak di Miri, klinik kesihatan di Pekan Bekenu dan juga di seluruh Sarawaklah 36 buah ini meliputi banyak tempat hmm. di terbedu ada di mukah ada di sri aman ada sarike ada di tarat di sibu seperti jalan oya itu adalah tempat-tempat antara 36 ia melibatkan lebih kurang 8.8 juta 8.8 juta kos kos naik taraf ah okay. dan juga projek ini akan dilaksanakan dalam tempoh tahun ini tahun semasa perlu okay. di di disiapkan dan juga skop-skop uh, kerja adalah uh, pertambahan bangunan baru hmm. sebahagiannya ada yang kita menaik taraf a uh, kuarter-kuarters uh, penjawat awam hmm. uh, yang berkhidmat di bawah KKM uh, dan juga semestinya uh, bangunan uh, asas kita lah klinik kita lah Uh, dan kita pun semua maklum bahawa keadaan klinik-klinik di luar bandar sememangnya dalam keadaan yang uh, beyond uh, pemikiran kita lah uh, tentang kedai fan tu. Sebab itulah saya turun sendiri uh, di kawasan saya dan juga di kawasan-kawasan lain uh, di seluruh negeri Sarawak dan juga di Malaysia. Uh, dan bukan hanya terhad uh, khusus kepada Borneo. Beliau berkata demikian semasa ditemui melawat klinik kesihatan Tun Abang Haji Openg di Miri pada Selasa. Terdahulu beliau melawat klinik Long Lama dan memberitahu ia kini di dalam proses menyegerakan bagi mendapatkan tender untuk membina benteng hakisan tanah yang dijangka siap dalam masa setahun dan mengubah aliran air di kawasan klinik untuk projek pelan jangka panjang. Lukanisman menjangkakan dengan kejayaan pelaksanaan menaik taraf klinik kesihatan tahun ini, Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim akan meneruskan perancangan menaik taraf klinik-klinik kesihatan daif yang lain untuk belanjawan 2024 bagi kawasan yang mempunyai kepadatan penduduk yang tinggi. isu rabies kini diaktifkan semula dan dikategorikan sebagai bencana dengan pemantauan diletakkan di bawah jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak. Menteri Industri Makanan Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom berkata, ia dipersetujui semasa perbincangannya dengan Timbalan Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Ugambas yang juga pengurusi JPBN Sarawak. As you can see, let me... We don't talk about numbers because we're we not comparable to people, or a bigger operation. But in terms of percentage, I think ours is quite high. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena persidangan rabies di Borneo RIB pada Selasa. Mengulas lanjut, Rundi mendedahkan beberapa lokasi telah dikenal pasti sebagai kawasan rabies menerusi 42 persampelan haiwan yang positif rabies pada tahun ini termasuk di Kuching, Lundu dan Padawan. Sejak 2017, sebanyak 72 kawasan di Sarawak telah diisytiharkan sebagai kawasan jangkitan rabies. Kuching 7, Semarahan 4, Serian 22, Sri Aman 6, Betong 3, Sarike 5, Sibu 3, Kapit 1, Mukah 6, Bintulu 5 Miri 8 dan Limbang 2. Jelasnya setakat ini 232,198 vaksinasi anti-rabies telah diberikan dengan lebih banyak program vaksinasi sedang dirancang untuk sepanjang tahun ini. Bagaimanapun ujar beliau, pihaknya terus berdepan cabaran memandangkan Jabatan Perkhidmatan Veterinar Sarawak menerima purata 250 pemberitahuan gigitan haiwan setiap bulan. It is only possible with the help assistance from our unit of um, uh, cloud security and uh, enforcement unit, which is IPAD. As you all know, we are short-handed in terms of manpower. The uh, DBSSRWA need help. Laporan itu tadi mengakhiri ringkas untuk jam ini sempena Minggu Perpaduan pada 20 hingga 26 Mei ini di Waterfront Kuching. Nantikan siaran luar kami bersama personaliti-personaliti TVS bermula jam 10 pagi. Jemput datang beramai-ramai sama-sama kita meriahkan sambutan Minggu Perpaduan 2023. Jumpa anda di sana. TVS menginspirasi duniamu. Saya Ikhmas Saleh. Salam hormat.